marai pemain dari Sekolah Kebangsaan Bandar Temerlo. Goal shooter, Nur Ain Akidah binti Roslan. Goal attack, Farisha Akila binti Firdausti. Wing attack, Nurin Amna Kesara binti Muhammad Rizwan. Center, Nur Atira Patricia binti Muhammad Saleh. Wing defense, Nur Kamarina binti Abdul Kahar. Goal defense, Dayana Patricia binti Zahari. Goalkeeper, Nur Alicia Amira binti Muhammad Nawi. Pemain simpanan, Nur Auni Najibi binti Fazal Rahman. Penolong jurulatih, Puan Nur Halimatun binti Kamarudin. Goal shooter, Nia Farisha binti Muhammad Herman. Goal attack, Nur Iris Afrina binti Ishraf. Wing attack, Aina Marissa binti Rizwan Fazari. Center, Nur Ain Balkis binti Ahmad Khairi. Wing defense, Nur Farisha Najwa binti Faizul Sahira. Goal defense, Natasia Rajia binti Arifin. Goalkeeper, Nur Alicia Hana binti Norwah Han Wesniza Talib. Selamat bermain.